Hai korang, welcome back to my YouTube channel. Okay, hari ni Huda nak unboxing satu box yang Huda beli 5 hari lepas. So dah sampai, jadi Huda nak buka lah hari ni. Stay tune. Okay, ni yang Huda beli dalam box macam ni. Okey, yang pertama ni adalah Kindred handle grip rubber. Handle untuk motor. Udah beli sebabnya udah nak warna biru. So beli je lah. Okey, yang kedua, tada! Hadley Retro. Ni helmet. Helmet pun udah pilih warna biru, biru hitam. Harga dia RM36.90 sahaja. Agak murah compare dengan kedai. Dia boleh buka. Macam biasalah, standard topi leather. Dan topi leather retro ni dia bagi Google macam spek mata. Bukan spek mata tapi untuk pakai kat mata. Dan dia juga kalau korang nak pakai dekat atas topi leather pun boleh. Tapi kalau ikutkan dekat gambar dia, memang macam ni lah. Dia atas topi leather macam tu. Dia tema retro yang korang duk tengok orang duk convo naik skuter. Pakai benda alas ni lah. Okey, dekat belakang dia ni dia ada macam button macam tu lah, butang. So korang boleh butangkan tali untuk apa tu, Google tu dan tutup. So dia tak adalah tercabut nanti. Serius, memang tema retro. Macam ala-ala klasik tu. Dekat dalam dia ni dia ada pelindung belakang tekak tu, belakang leher. Tapi benda ni boleh cabut. Kalau tak nak cabut boleh je. Dia ada zip. Saya bukakan.
Yang terakhir saya beli Samurai Pay. Ni cat saya beli RM14.55 untuk sebotol. Satu saya beli flat black. 3 botol lagi tu saya beli warna nature blue, warna biru. Untuk flat black hitam yang flat tu, kita guna dia sebagai undercoat ataupun base sebelum kita nak spray warna yang kita nak tu. Spray dulu warna flat black. Ni flat black. Dalam video dekat kedai tu pun dia buat macam ni. Dia spray dulu flat black ni dekat permukaan. Lepas tu barulah dia spray warna silver. Tapi untuk Huda ni, Huda nak warna nature blue, warna biru yang bersinar-sinar sikit. Okay, untuk yang ni yang Huda cakap tadi, nature blue. Warna dia macam biru tua macam tu. Tapi yang best ni dia bersinar-sinar. So daripada jauh tu kita boleh nampak bersinarnya motor kita. Macam tu. Brand Samurai ni brand yang agak terkenal. So korang boleh search sendirilah colour apa yang dia ada. Nanti Huda share link kedai untuk beli cat ni dengan topi dan yang handle tu nanti. Okay, itu je sempat direkod. Okay, untuk yang tak pernah follow Huda, boleh follow Huda. Nanti kalau Huda rajin, Huda buat video ngecat dan lain-lain. Kalau rajin lah. Harap menjadi, sebab ni first time cat sendiri. Tak tahulah macam mana hasil. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye.